Untuk short term trader, short term trader, tadi kita cakap pasal trader yang nak swing. Okay, swing ni maknanya dia pegang berhari-hari, berminggu-minggu jugalah. Tapi kalau nak short term, nak intraday, nak BTST, modal permulaan yang optimum bagi saya adalah RM30,000. Okay, RM30,000. Kerana apa? Kerana kalau kita nak short term ni, okay, kita mestilah beli orang kata dengan quantity lot yang banyak. Okay, jadi minimum yang saya set kat sini adalah sebanyak 100 lot. Okay. Kenapa kita nak beli banyak? Sebab bila short term trader ni sebenarnya dia, tuan-tuan perempuan, dia dia akan naik saham, harga saham tu naik 2-3 bit ni dia dah jual. Dia beli, sebagai contoh dia beli 50 sen. Okay. 51 sen dia dah kena jual. Okay, sebab short term ni dia tak, dia ambil peluang volatility. Dia ambil peluang volatility tu untuk dapatkan keuntungan profit yang singkat lah. Okay. Sebab short term ni dia banyak noise. Okay. Jadi dia agak suka untuk dia nak predict apa semua. Jadi 2-3 bit dah kena jual. Okay. So that's why beli 100 lot. Okay, contoh, jika beli saham harga 80 sen unit. Beli 100 lot bermaksud modal saham ni je dah RM8,000. So that's why, okay, RM8,000 kalau ini baru satu counter. Takkan kita modal RM8,000 kita nak beli satu counter saja. Jadi kalau nak intraday, nak BTST, kita sarankan modal mestilah RM30,000. Okay.